Pihak pengurusan Sekolah Agama Mahat Tahfiz dan Pondok di Perak disarankan mendaftarkan pelajar bagi mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. Esko Negeri Muhammad Akmal Kamarudin berkata, setakat ini hanya 50 sekolah yang berbuat demikian. Kita minta kerjasamalah pengetua sekolah-sekolah agama dan sekolah-sekolah lain supaya termasuk yang tak berdaftar memberi kerjasama yang baik. Hubungi pihak JAIB untuk proses vaksinasi ini. JAIB ini Jabatan Agama Islam lah. Kita selaraskan dengan pihak bahagian pendidikan. Beliau berkata demikian selepas melakukan lawatan ke Sekolah Izzuddin Shah semalam. Setakat Ahad lalu, 27.3% remaja berusia 12 hingga 17 tahun di negeri itu menerima suntikan vaksin dos pertama.